Baru-baru ini telah berlangsung Minggu Solidariti Palestin peringkat sekolah di seluruh Malaysia. Pelbagai program telah dianjurkan oleh pihak pengurusan sekolah, daripada ceramah, pelancaran tabung, hinggalah kepada persembahan pentas. Namun apa yang kurang enak didengar, apabila beberapa orang menteri yang mewakili parti DAP mempertikaikan tindakan sebuah sekolah yang memakai serban untuk menutup muka, serta memegang senjata mainan. Pihak menteri tersebut menganggap penampilan seperti itu mendidik tentang keganasan. Sedangkan pihak sekolah hanya ingin menggambarkan perjuangan yang terpaksa rakyat Palestin lakukan demi mempertahankan tanah air mereka. Tidak lama kemudian, tular pula beberapa gambar murid di sebuah sekolah jenis kebangsaan Cina telah menganjurkan satu program di mana murid di sekolah tersebut turut sama membawa senjata mainan. Yang peliknya, pihak menteri tersebut hanya diam seribu bahasa, tapi jika ia melibatkan perjuangan Palestin, serta-merta mereka bersuara. Jika menutup muka dengan serban sambil memegang senjata mainan boleh dianggap pengganas, jadi bagaimana pula dengan mereka ini? Adakah senjata mereka melambangkan perdamaian? Jika memegang senjata mainan melambangkan keganasan, adakah pihak sekolah perlu melarang murid daripada membawa senjata mainan ketika program kemerdekaan ataupun Hari Cita-Cita? Jika benar menteri tersebut tidak suka keganasan, kenapa parti mereka sendiri menggunakan logo roket? Semenjak bila pula roket menjadi lambang kedamaian? Selepas tular isu tersebut, kini kita digemparkan pula dengan pengumuman seorang menteri yang mengumumkan bahawa subsidi ayam akan dimansuhkan sepenuhnya. Keputusan menteri tersebut jelas menimbulkan rasa kurang senang. Ketika rakyat masih terbeban dengan kos sara hidup yang terus meningkat serta kegagalan pihak kerajaan mengawal harga barangan asas, kini rakyat dibebankan pula dengan pemansuhan subsidi. Kerajaan menanggung RM3.8 bilion untuk subsidi telur dan ayam. Rasional penamatan subsidi secara pukal bagi ayam adalah untuk mengurangkan ketirisan subsidi di mana pada ketika ini ianya turut dinikmati oleh warga asing dan golongan berpendapatan tinggi. Terdapat warga asing yang turut sama membeli barangan bersubsidi bukanlah alasan yang bijak untuk memansuhkan peruntukan tersebut. Cuba kita ingat semula, siapakah yang bertanggungjawab membenarkan warga asing untuk membeli barang bersubsidi di Malaysia? Warga asing. Dan beliau memohon supaya pertimbangan kementerian yang muat menteri untuk Melaka sahaja. Apakah ini sudah dibuat keputusan untuk larangan sedemikian? Terima kasih. Tidak dibuat keputusan lagi sebab warga asing pun mereka perlu makan. Jangan lupa mereka bekerja, berkhidmat untuk membangunkan negara kita. Jadi buat masa ini belum ada lagi cadangan itu.